Doktor pelatih akan segera ditempatkan ke hospital daerah yang memerlukan. Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad berkata, arahan telah diberi kepada Ketua Pengerah Kesihatan Datuk Dr. Muhammad Razzi Abu Hassan supaya menempatkan semula doktor pelatih di hospital daerah dengan kadar yang segera. Menerusi hantaran di laman X, beliau berkata segala langkah penambahbaikan jangka sederhana dan panjang juga sedang dilaksana oleh Kementerian Kesihatan. Beliau mengulas isu tular di laman sosial berkaitan hantaran gambar keluhan petugas perubatan dipercayai berlaku di sebuah hospital di Kedah yang memohon maaf kepada pesakit kerana perlu menunggu lama untuk berjumpa doktor.